Assalamualaikum guys, Ash Channel here. Sempena event 66 Shopee baru-baru ni, aku nak beli satu keyboard, iaitu keyboard 60%. Setelah 2-3 hari juga aku buat research dan aku jumpa keyboard yang aku betul-betul nak dengan harga yang sangat affordable. Salah satu keyboard yang terbaik yang aku jumpa ialah Geek SK61. So hari ini kita akan review keyboard 60% daripada Geek SK61. Kita nak tengok features apa yang ada dan apa yang menarik sangat pasal keyboard 60%. So, let's go. Macam yang korang tengok sekarang ni, yang aku pegang ni ialah Geek Customized SK61 60% keyboard yang menggunakan kabel Type-C with RGB backlight mechanical gaming keyboard. Aku beli keyboard ni dekat Shopee pada harga RM215. Link dia aku letak dekat description. Kalau korang rasa berminat nak beli, klik link tu, dia akan bawa direct terus dekat page keyboard ni. Untuk keyboard kali ni, aku beli keyboard yang menggunakan red optical switches Bigetron. If kalau korang nak tukar switches, korang kena tukar switches yang optical sahaja. Korang tak boleh pakai switches yang lain daripada optical switches. Unit yang aku dapat didatangkan dengan kotak yang berwarna kelabu. Mungkin sebab aku beli warna putih, sebab tu dia warna kelabu. Macam yang korang tengok dalam kotak ni, keyboard korang akan ada dalam satu plastik dan di bahagian atas akan ada satu section yang ada wire kabel Type-C, extra keycap puller dan switch puller. Aku tak recommend korang pakai keycap puller ni sebab dia akan rosakkan keycap korang, dan aku suggest korang untuk beli keycap puller yang ini sebab dia lebih convenient dan tak akan menyebabkan keycap korang rosak ataupun calar. Yes, macam yang aku bagi tahu tadi, keyboard ni dia menggunakan USB Type-C di bahagian kiri atas keyboard ni. Untuk nampak yang lebih cantik, aku decide untuk tak nak guna stok kabel dan aku beli GX Aviator double layer sleeve yang berwarna putih. Harga cord kabel ni during purchase ialah RM118. Link pun aku ada letak dekat bawah description. Korang boleh tengok kalau korang berminat nak beli. Kabel ni didatangkan dengan pelbagai warna, korang boleh check dekat link tu. Tapi sebab aku punya keyboard ni warna putih, that's why aku ambil cord kabel yang berwarna putih. Keyboard ni RGB tak? Yes, keyboard ni memang ada RGB backlight, dan yang menarik dia ada hampir 15 jenis RGB preset yang korang boleh dapat dekat dalam software dia. Kejap lagi kita akan dive in, tengok apa yang ada dalam software tu. Kenapa aku pilih red switch? Sebab bunyi dia linear, smooth dan sangat senyap bila typing. Sebelum ni aku menggunakan blue switch keyboard dan dia punya bunyi agak clicky dan bising. That's why aku nak cuba switch yang baru yang senyap dan smooth. Selepas aku explore keyboard ni, hanya stabilizer sahaja yang ada pre-applied loop. Semua switches tak ada pre-applied loop. Some reviewer kata loop yang ada dekat stabilizer tidaklah baik sangat pun. So aku decide untuk buat sedikit modification dekat keyboard ni pada video part 2 nanti. Aku akan loop semua stabilizer ni balik dan juga switches yang ada dekat keyboard ni. Sekarang kita akan tengok software. Korang pergi Google, type GK6X Plus driver, then korang enter, then korang download driver ni. So ni dia punya interface untuk SK61. Dalam software ni korang boleh define setiap key yang ada pada keyboard ni. Korang akan ada 5 option layer untuk define key korang. Untuk section kanan atas, kat sini lah korang setting preset untuk RGB effect korang. Macam yang kat bahagian standard, ada 5 preset yang korang boleh set dekat dalam layer ni. Pilih 5 favorite effect korang dan korang save. Bila korang dah tutup software, just tekan FN dengan bracket ni untuk tukar mode dia. Untuk memudahkan korang, make sure korang go through menu ni sebab dekat menu ni semua ada. So dia ada untuk setting function standard mode dan juga RGB mode. Menu yang dibagi ni sangat useful. So make sure korang go through elok-elok sementara korang hafal dia punya function semua dalam keyboard 60% ni. Okay, lepas ni aku akan bagi korang dengar bunyi keyboard sebelum ni yang aku guna. Keyboard yang aku guna sebelum ni ialah DK First Player yang menggunakan blue switch, dan inilah bunyi dia. Macam aku kata tadi, bunyi blue switch ni dia agak clicky dan bising. Sekarang aku akan tunjuk kat korang bunyi SK61 yang menggunakan red optical switches, yang bunyi dia linear, smooth dan agak senyap.
Aku rasa video ni sampai sini saja. Untuk video part 2, aku akan buat sedikit modification dekat keyboard ni, di mana aku akan loop dia punya switches dan juga stabilizer, and then aku akan letak damping fork dekat bawah dia punya plate supaya dia akan lebih kedap bunyi, and dia akan membuatkan aku punya keyboard lebih senyap dan smooth bila tekan. Bagi siapa yang belum tekan butang subscribe, please tekan butang subscribe, like this video dan jangan lupa turn on notification supaya korang boleh dapat video terbaru daripada YouTube aku, okay? Aku rasa video kita sampai sini saja. Jumpa pada next video which is part 2. Assalamualaikum guys.